Assalamualaikum, salam seraku sayang. Buletin UKAS edisi tengah hari 28 Disember 2020 bersama saya Al-Fayriz Jemurin. Tumpuan berita tengah hari. Industri pelancongan merupakan salah satu industri yang agak terjejas susulan wabak COVID-19 yang melanda dunia. Bagi memulihkan sektor tersebut, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia, Datuk Sri Nancy Shukri memberitahu kerajaan Malaysia sedang menggorak langkah untuk memaksimalkan penggunaan inisiatif pelancongan pintar dalam pelancongan negara. Digitalization, smart tourism kita maksimalkan penggunaan smart tourism ini kerana ianya akan boleh digunakan oleh pihak di peringkat antarabangsa. Kalau masa ini dia masih belum terbuka, border belum dibuka kepada orang luar, tetapi the virtual reality memberi peluang kepada orang-orang lain luar daripada Malaysia ini dapat melihat, okey, di mana saya nak pergi di Malaysia. Beliau berkata demikian dalam sidang media semasa kunjungan rasminya ke Pusat Kompleks Teknikal Sarawak Sentex pada Ahad. Dalam pada itu, beliau turut menyarankan agar penduduk luar bandar terlibat dalam sektor pelancongan kerana terdapat banyak tempat yang belum diterokai di kawasan mereka yang berpotensi sebagai tempat pelancongan. We want people to come untuk pergi ke tempat-tempat ini, and kebanyakannya adalah tempat di luar bandar. So ini adalah peluang untuk orang di luar bandar untuk terlibat dalam aktiviti pelancongan. Training is very important bagi membolehkan masyarakat di kampung, orang bandar, ke seluruh rakyat Malaysia ini mengambil atau merebut peluang ini untuk mempelajari apa itu pelancongan. Kerana ia memberi idea baru terhadap produk-produk pelancongan yang baru. Balik laporan di utara Sarawak, Taman Rekreasi Lumpur Berbuak yang terletak di Kampung Meritam kini menjadi kawasan tarikan pelancongan yang bukan sahaja terkenal di Limbang, malah juga di Malaysia. Menteri Muda Pemodenan Pertanian Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, disebabkan potensinya Majlis Daerah Limbang MDL tampil dengan inisiatif mengambil alih tapak seluas 10 ekar di situ sejak 10 tahun lepas untuk dibangunkan sebagai salah satu tarikan pelancongan di Limbang. Setakat ini kita telah pun membelanjakan hampir 5 juta setakat ini sehingga tahun 2019, dan pada tahun ini ditambah lagi peruntukan daripada NRDA 1 juta untuk membina laluan barulah kepada kawasan ini, dan pihak Majlis Daerah melalui kerajaan tempatan telah pun memperuntukkan RM500,000 untuk menambah baik prasarana di dalam kawasan Lumpur Berbuak inilah. Beliau yang ditemui selepas mengadakan lawatan ke Lumpur Berbuak Kampung Meritam Limbang pada Sabtu menjelaskan antara kemudahan yang disediakan di situ ketika ini ialah tandas, tempat mandi, surau, titi pejalan kaki, pondok, kerusi dan meja simen, tempat letak kenderaan dan lain-lain. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Kota itu menambah pihaknya menerima berita gembira apabila Kementerian Pelancongan Malaysia telah pun meluluskan peruntukan bagi menambah kemudahan di kawasan rekreasi tersebut. Pada tahun hadapan 2021, Alhamdulillah Kementerian Pelancongan Malaysia telah pun meluluskan peruntukan sejumlah 2 juta untuk menambah baik lagi. Jadi keseluruhannya hampir 8 juta telah pun diperuntukkan bagi kawasan Lumpur Berbuak ini, yang mana kita telah pun memberi amanah kepada jawatan kuasa Kemajuan Kampung Meritam untuk mengendalikan kawasan ini. Selanjutnya di Kuching, penduduk Kampung Boyan, Gersik dan Surabaya BGS kini sudah boleh menikmati internet berkelajuan tinggi menerusi perkhidmatan Unify daripada Telekom Malaysia TM. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ehwal Islam dan DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata perkhidmatan tersebut akan diperluaskan ke seluruh kawasan seberang hilir hingga ke Kampung Bintawa Hilir.
Jelas beliau, dengan adanya internet berkelajuan tinggi, pelbagai lapisan masyarakat dapat menjalankan urusan seharian termasuk pendidikan, pemasaran, perniagaan dan melayari internet dengan lebih pantas. Berucap melancarkan Unify Juh Tukar ke Unify at tebingan Sungai BGS pada Ahad, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pantai Damai itu menambah usahawan tempatan di situ juga dapat memasarkan produk sekaligus menarik hadiran pelancong ke kawasan seberang hilir. Manakala di Simunjan, seramai 118 orang penerima daripada zon Rangawan telah menerima bantuan pertanian daripada Kerajaan Negeri menerusi Jabatan Pertanian Negeri Sarawak. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Simunjan, Aula Driz memberitahu bantuan tersebut merupakan salah satu inisiatif Kerajaan Negeri untuk meringankan beban para petani membeli barangan pertanian. Ianya adalah salah satu daripada bantuan kerajaan untuk membantu meringankan beban-beban kita untuk membeli barang. Kita lebih maklum juga ini tu racun siapa yang kerja sebelum ini. Semuanya berpuluh-puluh ini. Semuanya mahal. Jadi, ini macam tu lah dibantu oleh kerajaan dengan kita. Beliau berkata demikian dalam majlis penyerahan bantuan pertanian jangka pendek di Dewan Masyarakat Kampung Terasi Ulu, Sadong Jaya pada Ahad. Dalam majlis berkenaan, beliau telah menyampaikan bantuan pertanian jangka pendek berjumlah RM300,000 kepada 8 buah kampung. 8 buah kampung yang terlibat adalah seperti berikut. Berita seterusnya, Sarike kian pesat membangun dengan kepimpinan Ketua Menteri Sarawak Dato' Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg yang berpandangan jauh dalam memperkasakan ekonomi dan pembangunan negeri secara menyeluruh. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Repok Dato' Sri Huang Tiong Si, antara projek mega yang sedang dilaksanakan Kerajaan Negeri di bahagian itu adalah seperti projek Jalan Raya Sarike ke Tanjung Manis. Beliau berkata demikian semasa Majlis Program Pembangunan Komuniti 2020, Projek Rakyat N45 Repok di 4 buah rumah panjang iaitu Rumah Musid, Gundak, Jalang dan Setia pada Ahad. Tambahnya juga, beliau juga akan sedaya upaya memastikan pembangunan rakyat di DUN itu akan sentiasa menepati permintaan dan keperluan mereka. Sekian edisi tengah hari bersama saya Alfaris Jemurin dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS!